Hai semua, Assalamualaikum. Menu kali ini ialah ayam gepuk, masakan yang berasal dari negara jiran iaitu Indonesia. Apa yang special dengan resepi ayam gepuk ni? Kita perap ayam dengan bahan-bahan rempah, kemudian rebus sampai masak dan goreng supaya ayam perap tu garing di luar dan lembut di dalam. Satu lagi yang special, sambalnya kita tambah dengan kacang tanah untuk rasa pedas berlemak. Lagi pedas, lagi sedap. Kena sangatlah kalau makan dengan ayam goreng. Menu ni cukup lengkap dihidangkan bersama tahu dan tempe goreng dan juga ulam-ulaman. Okey, tak nak buang masa lagi. Jom kita mula masak. Bahan untuk perapan ayam, bawang merah kecil dalam 3 hingga 4 biji. Potong kasar sebab kita nak blender halus sekejap lagi. Kunyit hidup, 1 ketul. Ni Cik Nong dah kikis kulit tadi. Kalau tak ada kunyit hidup, boleh ganti dengan kunyit serbuk. Bawang putih, potong kasar juga. Okey, dah siap potong, ketepikan dulu. Ni biji ketumbar, kena nak kisar sekali dengan bahan-bahan tadi. Kalau tak ada ketumbar yang biji, boleh aja ganti dengan yang serbuk. Masuk semua bahan potong dalam blender. Biji ketumbar, wangi kalau kita perap ayam dengan rempah ketumbar ni nanti. Tuang air sikit. Dan kisar halus. Dah siap kisar halus bahan, boleh gaul dengan ayam. Gelar sikit permukaan ayam untuk lebih serap bahan-bahan perapan. Cik Nong guna 4 ketul ayam bahagian holek. Kira resepi ni boleh guna anggaran setengah ekor ayam macam tu. Gaul ayam dengan sedikit garam. Dan tuang bahan kisar halus tadi. Kalau kita guna kunyit serbuk dan juga ketumbar serbuk, cuma perlu kisar halus bawang ajalah. Gaul sekata, kalau takut kuning tangan boleh pakai glove. Cik Nong sebab dah biasa, tak kisar sangat. Dah siap gaul, perap dulu. Nak lagi sedap, perap semalaman. Besoknya bila goreng, lagi sedap rasa ayam tu. Okey, bahan-bahan lain untuk dihidang bersama dengan ayam gepuk, tauhu ataupun taukuah. Potong 2 je. Untuk 4 orang makan, Cik Nong guna 4 ketul tauhu. Tempe. Potong kecil. Sebab suka tempe yang rangup, jadi Cik Nam akan potong nipis macam ni. Anda boleh potong je macam mana pun, tak kisah. Dulu Cik Nam tak makan tempe. Sekali dah rasa, sedap rupanya. Nak pula kalau goreng garing, fuh, memang sedap. Kedua bahan ni kita akan goreng nanti ya. Bahan untuk sambal, cili padi merah. Buang tangkai. Cili ni boleh adjust ikut tahap kepedasan masing-masing. Cik Nong guna 12 biji, jenis yang pedas juga cili ni. Sebab Cik Nong nak goreng dulu cili nanti, patahkan macam ni untuk elak cili tu meletup bila digoreng. Bawang putih. Potong kasar. Kalau tak nak potong pun boleh. Tapi kalau potong, senang sikitlah kita nak tumbuk nanti. Tak mudah melompat. Ulam-ulaman untuk dimakan bersama ayam geprek. Timun. Kali ni Cik Nong guna timun Jepun. Potong menyerong. Kubis. Carik kasar. Tak perlu potong sama besar pun, agak-agak aje. Limau kasturi juga untuk hidang nanti.
Kalau nak ganti dengan limau nipis pun boleh aja. Okey, berbalik pada ayam yang diperap tadi tu. Sekarang Cik Noh nak rebus sampai ayam ni masak empuk. Susun dalam periuk. Tuang masuk ke semua bahan-bahan perap tu sekali. Tambah sikit air, tak perlu air banyak sangat ya. Daun salam ataupun daun bay, 2 keping. Masakan Indonesia memang banyak guna daun ni. Tutup dan rebus sampai masak. Sementara tunggu ayam masak, kita boleh goreng kacang tanah dulu. Sedikit minyak masak. Goreng kacang tanah. Kacau sampai kacang tanah tu bertukar warna sedikit gelap, agak-agak dalam 5 hingga 7 minit atau mungkin lebih sikit masa. Bila kacang dah cukup perang, boleh angkat. Goreng pula cili padi dan hirisan bawang putih. Goreng sekejap aja, dalam 3 hingga 4 minit. Cuma nak bagi layu. Kalau ikutkan sambal gesek ni, cili tu tak goreng pun tak apa sebab nanti kita nak tuang minyak panas. Tapi Cik Noh takut perut tak tahan, sebab tu yang goreng sekejap. Bila dah siap goreng, boleh angkat. Kacang goreng. Kita tumbuk halus dengan gula. Cik Noh tak buang kulit pun. Siapa rajin boleh buang kulit ya. Tumbuk sampai halus. Kalau tumbuk ataupun guna batu gesek tu, katanya rasa sambal lebih sedap lah daripada kita kisar guna blender. Dah tumbuk halus, keluarkan dulu. Cili padi dan bawang putih goreng tadi. Tumbuk sampai halus. Sebab tak ada batu gesek, Cik Noh guna aja lesung batu. Tambah garam sikit dan serbuk perasa. Kalau tak suka, tak payah letak ya. Tumbuk halus dan ketepikan dulu. Ayam rebus ni dah masak. Cik Noh ada alih tadi masa tengah-tengah rebus tu. Bolehlah angkat dan toskan. Lebihan air rebusan tadi, kita guna untuk perap dan goreng tahu dan tempe. Masukkan 1 sudu besar tepung gandum dan 1 sudu besar tepung beras. Kalau tak ada tepung beras, boleh ganti dengan tepung jagung. Kalau masih terlalu cair, boleh tambah tepung. Tapi jangan likat sangat adunan tu. Perap tahu sekejap. Panaskan minyak. Tambah sikit minyak atas baki goreng tadi. Bila minyak dah panas, Cik Noh goreng dulu sayur ulam mangkubis. Goreng sikit je. Yang ni tak perlu goreng pun tak apa kalau tak suka. Bila dah perang bahagian tepi, boleh angkat dan toskan. Sekarang goreng pula tauhu. Goreng sampai keperangan kedua-dua belah. Tahu ni agak melekat sebenarnya sebab minyak Cik Noh masukkan tadi tak berapa cukup panas. Pastikan minyak betul-betul panas ya, baru tak melekat. Kecualilah kalau kita guna kuali nonstick, yang tu tak apa. Bila dah agak garing, boleh angkat. Sekarang celup hirisan tempe dan goreng garing. Kini dah perang, dah garing, boleh angkat tempe.
Last kali kita nak goreng ayam rebus. Hati-hati goreng ayam rebus ni sebab mudah meletup. Bila dah perang, alihkan. Goreng ni tak perlu lama sangat, cukup sekadar nak bagi perang dan garing bahagian luar je. Sebab ayam kan kita dah rebus tadi. Minyak gorengan ayam yang masih panas tu tuang sedikit ke dalam sambal. Masukkan kacang tanah, jangan banyak sangat ya. Sikit cukup nak bagi rasa berlemak aja. Kalau suka boleh perah jus limau nipis sikit ataupun boleh perah jus masa nak makan nanti. Okey, dah siap sambal untuk ayam gepuk, boleh keluarkan. Dalam lesung batu yang sama, tumbuk ayam sampai hancur. Ha, agaknya ini yang dipanggil gepuk tu. Kita gepuk ayam bererti pukul. Ha, betul atau tidak ya? Begitu maksudnya. Kalau kat Malaysia, panggil cepuk lah kot. Bolehlah kita hidang bersama dengan nasi putih dan sapu sedikit sambal pada ayam gepuk tadi. Hidang bersama dengan tauhu dan tempe goreng, irisan timun, kubis dan limau kasturi. Memang sedap sangat kalau dimakan bersama dengan perahan jus limau. Okey, sekian dari Cik Nom untuk kali ini. Selamat mencuba dan jumpa lagi pada resepi akan datang. Bye!